Selamat petang semua. Anda bersama saya lagi, iaitu Umi daripada Star Perfect Phone. Hari ni saya nak buat review tentang model baru daripada Realme. Realme C2. Okey, pada yang tak tahu lagi, Realme ni adalah separuh kira di bawah company Oppo juga, tapi dia nama Realme. Okey, ni Realme C2 tadi yang saya tunjuk tu. Okay, sekarang kita tengok apa yang ada di dalam handphone ni ya. Okay, ni saya buka dulu. Okay, kat dalam ni adalah ada waranti kad Realme. Ni buku info untuk Realme. Dan ni handphone Realme tadi tu. Ni info Realme tadi tu. Dalam ada adapter dan kabel untuk cas. Okay, itu adalah antara yang ada dalam handphone ni lah. Okay, ni adalah handphone Realme yang tadi saya beritahu tu, iaitu model C2, Realme C2. Dia mempunyai warna biru yang saya pegang ni. Ni adalah satu sebahagian daripada colour dia. Dia ada dua warna. Lagi satu colour hitam dan lagi satu yang biru yang saya pegang ni. Dia punya size screen ni mempunyai berukuran 6.1 inci. Kalau anda dapat tengok ni. 6.1 inci. Kira memang besar jugalah dia punya size. Dan dia mempunyai 2GB RAM dan memori dalam 16GB. Siapa yang tercari handphone Realme boleh cuba yang ni lah. 2GB RAM untuk 16GB model C2. Okay, mesti ramai nak tahu macam mana kamera untuk Realme C2 ni kan. Okay, pada bahagian belakang dia mempunyai 13 megapixel untuk kamera pada bahagian belakang. Dia 13 megapixel dan ditambah lagi dengan lens iaitu 2MP. Yang mana dia punya kamera cantik jugalah kalau anda tengok. Ni adalah hasil tadi yang saya tangkap tadi. Sekejap eh. Okay, ni adalah hasil yang saya tangkap tadi. Dia punya kamera kalau anda tengok. Dia punya kamera memang terang juga kalau anda tengok. Cantik kan? Ni dia punya kamera ni memang terang juga. 13 megapixel. Pada segi kamera bahagian depan, dia mempunyai 5 megapixel sahaja. Tapi walaupun 5 megapixel, dia punya kualiti gambar pun kira terang jugalah. Ni adalah hasil tadi yang saya tangkap tu. Kalau anda semua dapat tengok. Ni 5 megapixel untuk kamera depan, untuk selfie. Hasil dia menarik juga kan? So tak rugilah kalau anda beli handphone ni. Okay, daripada segi SIM card slot, dia mempunyai 3 tempat SIM. 3 tempat SIM slot, iaitu triple punya SIM card. Dia mempunyai 2 tempat SIM card kalau anda tengok. Dan 1 tempat memory card pada bahagian atas ni. 2 SIM card bahagian bawah, iaitu bahagian nano. Dan 1 memory card. Memory card boleh masuk sampai 256GB. Handphone Realme C2 ni dia menggunakan Android 9 iaitu Android Pie dan dia menggunakan chipset MediaTek. MediaTek iaitu Helio P22. Yang mana siapa yang jenis suka main game ke apa memang okey lah. Sebab dia menggunakan Android 9 iaitu Android Pie. Okey, daripada segi bateri handphone ni dia mempunyai 4000 mAh.
Memang besar jugalah dia punya bateri. 4000 mAh, boleh tahan 1 hari ataupun 1 hari setengah walaupun anda tak cas. Oh, ni siapa yang jenis suka main game, dia pun boleh tahan juga sebab bateri dia 4000. So tak, anda tak perlu risau lah kalau contoh anda terlupa bawa power bank ke anda dekat luar terlupa bawa charger, still boleh tahan sampai 1 hari. Okay, warna pilihan yang ada pada Realme Situ ni, dia ada dua color. Satu yang saya pegang ni adalah color biru dan satu lagi adalah color hitam. Okay, mesti ramai nak tahu berapa harga untuk Realme Situ ni. Okay, Realme Situ ni harga dia hanya RM429 sahaja. Harga dia RM429 Malaysia sahaja, dengan 2GB RAM dan memori 16GB. Ni sangat berbaloi untuk anda dapatkan siapa yang jenis pelajar ataupun nak buat handphone spare ke handphone utama ke apa. Memang sangat berbaloi dengan harga RM429 sahaja. Jadi siapa yang tercari handphone ni, anda boleh dapatkan di kedai kami, iaitu di Perfect Phone Communication, iaitu di Rampai Business Park. Dan lagi satu, kedai kita ada buka di Danau Kota, iaitu bersebelahan dengan Setapak Central, iaitu bersebelahan dengan restoran Al-Majunas. Kepada siapa yang tercari handphone ni, anda pun boleh WhatsApp saya juga untuk dapatkan handphone ni. Okey, sekian terima kasih daripada saya. Terima kasih kerana sudi melihat review tentang Realme Situ daripada saya, iaitu Umi, Perfect Phone Communication.